tolong hantarkan saya ke Bukit Bintang? Tak boleh, cik. Tak boleh. Ha? Era! Era Fatira! Tolonglah, bang. Kita serosaklah. Boleh, bang, eh? Saya ada syok. Tak lewat dah ni. Bolehlah. Jalan mana? Jalan depan tu. Bukit Bintang kanan lah. Lurus pun boleh. Ini ke mana ni? Berhentilah, berhenti. Saya kena selesaikan kerja saya dulu. Saya kena ikut kereta depan tu. Ini tugas penting. Hai, tugas apa? Awak jangan main. Saya tak takut lompat dari teksi ni. Saya dah biasa buat star sendiri dah filem. Saya ada berapa? Saya kena hati awak. Berhenti! Kera, saya ni bukan orang jahat. Saya ni cuma peminat aja. Awak ni peminat fanatik eh? Saya kuat eh? Saya ni sebenarnya penyiasat persendirian. Yelah tu. Penyiasat persendirian ke? Berapa sini? Astaghfirullahaladzim. Betul. Saya ni penyiasat persendirian. Saya tengah berada dalam misi saya sekarang ni. Saya tengah follow kereta depan tu. Tiba-tiba je Cik Era datang. Cik Era suruh saya hantar pergi Bukit Bintang. Disebabkan saya ni peminat habis dengan Cik Era, saya tak boleh nak tolak. Percayalah, lepas ni saya hantar pergi Bukit Bintang. Tolong! Tolong! Jangan macam tu. Tolong! Tolonglah Cik Era. Jangan buat saya macam ni. Saya ni cik makan. Cepat, ada polis kat belakang tu. Alamak, dia dekat. Polis dah dekat. Ambillah saya juga lah. Cik Era, tolonglah. Bentai, bentai. Alah, kena lagi. Kita tahan macam ni. Masuk, masuk. Tolong, Cik. Tolong, Cik. Pemandu taksi tu gila. Dia nak bawa saya. Gila? Pemandu taksi tu gila. Dia nak bawa lari saya, Cik. Siapa tak gila tengok Cik Era Fazira? Saya pun gila. Sajen! Wah, hebatlah Sajen. Saya nak minta Sajen. Tak payah nak puji-puji saya. Awak lagi? Apa yang awak buat dengan Era Fazira tu? Tak ada apa-apa. Tiba-tiba je dia menjerit. Kalau awak tak buat apa-apa dengan dia, kenapa dia menjerit-jerit minta tolong? Tak tahu. Oh, awak gilakan Era Fazira, eh? Ikut saya ke balai.